Ya ulu. Ya kobra. Kamati jerapayan. Tu si puga biasa. Telu ulu. Nah. Anji ka pung iku mudangan iku matai pelek matai pelek. Ada tahu ada tahu. Itu serapayan iku tu dikiro. Ya kayak jauh lupa hoi nak iya cepuk lima. Dia serapayan aduh. Analih cerpen yang analih lah. Yang tapi juga ini patok mati patok. Tapi hai patok. Hai patok ayo dia. Yo cuma lima kali, Kaya kali cerpen kali. Iya, tu mau ibu kali jelepai kali. Oh, hai peluang apa je? Bila wan ya ya. Kayaknya kami tahu leh, Cara ibu. Ibu je leh. Oh, hana ibu perahu leh aji, kami tahu leh aji. Iya, kau itu kom. Kap. Tapi hana yo, kau pati hana yo jelepai. Ya, aku pati dah leh udah. Iya, jere ya. Anu mbek wedok to, kelawan lo. Enggak ada. Lu hip lu wong. Iya. Ni tare tare iya, enggak ada boleh. Nang kana ni uka ko pati jere boleh ana yo mi mau iya. Ha. Ya, bajara ya. Yang aku pati cerape menang uli tu, dalu uli orang cerape. Tari ya, ya. Hari je tak, ya tahu. Hari je na kamera tahu. Tak ke lu hanya nu wat gari belum. Ada mung cakap dulu. Itare. Mati ya. Hari cerita. Mati uli ya. Jangan cerita apa uli dari ikam. Anak mata jumpi ya i. Anak itu dah kamera tu, mesti buta orang kamera. Dia dah jaga dia auto ibu cerpa. Dia uli. Ibu angkat dia kedai yang. Aku mengerabat lah. Kobra. Ya deh mati dulu ya. Anak kita aja mati. Ambang aja ni. Anu mati aja pun ya. Anu mati aja pun.